Test 1 2 1 2 1 2. Gerocak lah daripada ni aku rasa. Test 1 2 1 2. Dengar lah guys. Eh, kejap. Ada 238, 134, 100. Chat, aku setting everyone. Test 1 2. This is your captain speaking. Do you read me? Do you read me? Everyone. So, kali ni kelas kita sekejap je. Sekejap je. Saya tak nak lama-lama. Sebab saya nak edit. Lepas tu nak kasi yang terbaik lah. Supaya senang belajar. So, ini kita nak belajar apa, babe? Kau nak belajar apa? Macam mana nak entry log gajah? Siapa nak belajar macam mana nak entry log gajah? Aku nak share satu setup yang, yo, susah lah benda. Kejap. Aku nak entry satu, nak entry pula. Aku nak ajar satu setup yang aku selalu win. Kalau aku ada benda ni, memang, bukan memang lah. Memang sedap. Memang aku akan tanpa fikir panjang, tanpa berfikir nak zero float ke, nak apa ke. Aku terus hentak je, bye. Okay? Boleh eh? Nama setup ni ialah setup jual kebun. Setup jual kebun. Setup jual kebun sebab apa? Sebab kau jual, kau punya kebun, lepas tu kau buat depo, lepas tu kau withdraw, bila profit withdraw, kau boleh beli lagi banyak kebun. Silap-silap satu Malaysia ni kau beli. Eh? Tak adalah. Okay, ni contoh lah. Itu hari aku hentak log gajah. Yeah, CPLQ. CPLQ. Tapi sebelum tu, aku nak ajar tentang... hari ni kita tak payah tengok book map lah. Book map seminggu dua minggu ni dah macam aku kan nak kata apa, dah tak boleh nak baca lah. Masa gol naik pacak, book map keluar macam-macam. Masa gol terkejun, book map keluar macam-macam. Aku pun dah pening lah. So baik kita balik kepada basic. Kita belajar asas macam mana nak buat. Nak buat duit lah. Okay. So tapi book map still guna untuk confirmation. Kalau kau ada confirmation, kau entry memang sedap lah. So benda lah ni basic je, basic. Kau biasa belajar support. Belajar tak? Pernah belajar tak support resistant? Aku kalau cakap jauh, kalau support resistant dia jadi macam ni. Dia jadi support resistant. Tapi sebenarnya bukan perkataan, sebenarnya bukan support resistant je. Yang betulnya dia kena tebal sikit, dia support. Dia bahasa Inggeris dia support. Eh? Lepas tu resistant. Bukan resistant tau, korang selalu sebut salah. Kau selalu sebut salah, resistant. Patut pun kau tak valid, kau tahu tak? Patut pun kau tak valid. Sebab kau salah sebut. Agent support pun S-A-P-O-T lah. Tak valid. Dia sebenarnya support. Bahasa betul, bunyi betul dia support. Support. Yeah, something like that. So tadi ada orang minta aku jawab bahasa Inggeris. Bukan resistant. Jawab bunyi yang betul lah, resistant. Tu baru betul. Bahasa Rusia. Kau tengok kat sini lah. Siapa yang tak dapat masuk daripada TikTok, kita tak tahu lah korang lah. So ni support. Aku marking dia. Nampak cat tak? Kau nampak apa? Nampak cat ke nampak duit? Siapa sini nampak duit? Dia support. Nampak lah dia punya P dia dua tu. Jadi bunyi dia kena tebal sikit. Support. Kalau UK dia support. You like support. Support. Lepas tu dia ada breakout. Ini paling basic, bhai. Paling basic. Ini kau jangan buang, jangan abaikan. Sebab aku tahu ramai from the Russian here yang tak nak guna basic. Dia tak nak guna basic sebab apa? Sebab dia rasa tak best lah ni. Basic je, bosan lah. Tapi sebenarnya yang basic tu lah yang boleh buat duit. Sebab ni pun dah cukup lah. Basic. So paling basic ialah support bikin resistant. Astaghfirullahaladzim. Kau nampak apa, babe? sorry. Nampak ni ke? Astaghfirullahaladzim, nampak cat. Kau nampak cat ke nampak SBR? Nampak je ke? Pasal aku tak nampak ni, ya Allah. Loh, mata aku dah masuk alam sebalik mata kot. Betul nampak cat? Sebab aku tengok dekat aku punya Zoom ni. Aku nampak pin. Screen 1, screen 2. Betul lah nampak cat lah. TikTok nampak apa? TikTok tak nampak apa-apa. Nampak si handsome. Nanti aku transfer $100. Okay, nampak. Nampak lah. Only chat betul lah. Support breakout resistance ni ada nampak tak? Kan nanti tiba-tiba aku tulis-tulis panjang-panjang lah. Korang sebenarnya tak nampak apa-apa. Dah jadi tak faham. SBR nampak? SBR. Support become resistant. Nampak? Okey, kalau nampak bagus lah. Maksudnya kau masih sihat, kau masih berada di dunia yang nyata. Realiti alam yang betul, bukannya alam sebalik mata. So hari ni kita tak nak masuk alam sebalik mata sebab ramai yang baru masuk.
Takut nanti dia cakap kita apa? Kita sesat. Ha. Dia cakap kita sesat sebab ajar forex guna alam sebalik mata. Ha. Guna alam sebalik mata. Nanti dia jumpa ayah pin. Nanti dia jumpa Dewa Wahabi lah. Alam berserah. Ha. Dia cakap kita isim. Ha. Tu aku tak nak. So, hari ni kita belajar yang basic-basic je. Yang basic-basic. Kita tak nak belajar makrifat. Makrifat forex lah. Kita tak nak belajar hakikat lah. Kita belajar basic je, syariat je lah. Macam mana nak ambil semayang, macam mana nak semayang, macam ni lah. Forex pun sama juga. Apa tu support, apa tu resistant. So, basic-basic je. Tapi basic tu lah yang akan menentukan kau punya duit. Kefahaman, daripada ke basic tu lah, kau boleh buat duit. Betul cakap kau, dengan basic pun dah cukup lah. Cuma korang ni macam biasa lah. Nak advance, kau lagi advance lagi banyak duit dah boleh dapat. Memang mantap lah baik tak, okay? Basic pun dah cukup. Cuma kau kena tahan lah. Kena sabar, sabar, sabar. Okey, sekarang boleh sambung ke tak boleh sambung? Sebab aku tak boleh lama ni. Ini kena cepat. Support breakout resistant. Bila ada support, aku letak anak panah sini. Support tau, bukan support. Kalau support tu letak valid. Jawanya dah tak keluar tu. Kalau jawa kau cakap dia jawa tak keluar tu, itu dah tak valid dah tu. Tu bukan support. Dia kena support. Kalau support, barulah valid. Lepas tu kalau resistant, resistant, bukan resistant. Resistant aku tengok korang kalau cerita support, resistant, support, betulkan dulu kau punya tata bahasa tu. Eh, resistant, cuba sebut ramai-ramai aku tengok dalam kelas. Resistant, tak dengar lah kau. Resistant. Yes, dia Z, dia macam Z. Resistance, okay. Breakout, so kita sambung eh. Bila ada support, support, bila price break ke bawah, dia ada, biasanya akan jadi breakout. Breakout, biasanya price patah balik. Price patah balik ni dipanggil pullback. Pullback, tahu tak pullback? Pullback atau retrace. Tadi ada orang tanya, cikgu boleh tak ajar dalam bahasa Inggeris? Aku cakap bahasa Inggeris kan ni. Dia perkataan-perkataan pullback, retrace, tu, tapi bukan semualah. I can speak English, but the problem is that 99% from Malaysia, they don't speak English very well. So it's kind of hard for me to do something like that, okay? Because I usually speak in what, London, something like that. Okay, I can understand Russia, so we speak Russian, okay? Cikgu kawan dalam grup ramai tak dapat masuk dan minta tolong cikgu upload video kelas ni dalam grup. Boleh. Lepas ni aku akan upload gambar lah. Video ni aku akan upload, aku akan potong sikit-sikit, potong mana yang cantik apa semua aku akan masukkan dalam grup. Yang dalam grup jangan risau, korang akan ada rakaman. Yang masuk percuma-percuma ni, yang dapat tiket percuma, aku tak tahu mana kau dapat tiket percuma ni kan, dekat ulat-ulat tiket ke apa semua, aku tak garanti. So tapi lepas ni insyaAllah aku akan banyak buat video untuk korang, jangan risau. Kena belajar sampai pandai, tapi kena faham basic dulu. Ok, grup mana tadi yang tak dapat masuk? Hari ni ramai lah, 500 orang, aku pun tak sangka. Sebab sebelum ni aku try buat kelas hari Jumaat, ramai tak masuk, 200 orang je yang masuk. Lepas tu aku buat dari semalam baru nak buat, tapi macam semalam macam tak ramai je orang aku tengok. Jadi aku better buat hari Senin, sebab Senin market dah buka, jadi kita semangat sikit kan. Oh, grup kita Fakult by Bookmap. Itulah korang lambat lah bye. Don't worry, akan ada rakaman. Kena aku nak tendang semua yang dalam ni. Kita kick semua, lepas tu kita masuk balik untuk grup Fakult Master Bookmap je. Okey ke tak okey? jangan labu. Jangan. Mohon halalkan share ilmu. Halal ilmu ni tak pernah haram bang. Aku bukan ajar benda haram. So, kau pakai je bang. Janji kau profit, kau boleh withdraw. Okey. Boleh eh? Siapa nak aku kick dia orang semua? Reject ke aku tendang ke? Kesianlah kat kita. Jangan cakap. Okay, tak, kita tak nak. Sebab dia orang dah masuk kan. Tak baik lah. So, pullback kat sini. Ini pullback. Macam mana kena. Sambung. Tengok sini. Oh, Mariana ni. Dari tadi dia nak masuk dalam aku punya TikTok. Pullback tahu tak? Yang ni pullback. Dia support, dia break bawah, turun bawah. Lepas tu dia naik atas. Ini pun dia panggil pullback. Kalau dia turun bawah, dia pullback. Eh? So, ini contohnya katakanlah. Contoh macam ni. Dia turun bawah sini, ini bila ada pergerakan besar macam tu, dia panggil major move ataupun main move ke? Move apa dia panggil? Lepas tu bila price naik atas balik, retrace dia panggil pullback. Lepas tu dia turun lagi. Ini pun retrace, dia pullback. Lepas tu dia turun lagi. Lepas tu dia naik pullback. Dia turun lagi. Ini pullback. Yang ni pullback dia terlebih pula sampai sini. So setiap
yang pergi akan kembali. Maksudnya bila peras naik, dia akan turun. So macam mana nak tahu pullback ke ataupun dia punya main ke, kau tengok dia punya pergerakan je lah. Kalau contoh yang ni dia besar ke bawah, ini adalah main. Dia bukan main, dia panggil apa yang dalam ni, lupa aku. Ada bahasa dia, tapi pergerakan utama lah. Yang kecil-kecil ni atas ni dia panggil pullback. Yes, correction. Correction ni samalah dengan pullback. Major. Yes, major. Major movement. So bila dia naik kecil, ni major move, lepas tu dia naik pullback. Itu dia macam tu. So yang ke bawah ni adalah major movement. Maksudnya dekat sini kau kena tengok trend. Kalau besar mendarah tu dekat ke bawah, ini major move. Kau kena tengok trend lah. Daripada, macam mana kita nak tahu dia trend up ke ataupun trend down? Sebab kau kena tengok pergerakan yang besar-besar macam ni. Pergerakan yang besar-besar macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Pergerakan yang jenis berbatang-batang lemang dia terkejun. Dia turun besar. Dia turun memang tak bagi chance. Bukan turun naik. Yes, impulsif. Betul. Kalau ICWR dia panggil impulsif. Kalau tengok pergerakan dia besar ke bawah tu, maksudnya macam ni adalah impulsif move. Okay. Dia secara detail lah. Secara detail dia adalah dia punya orang cakap impulsif move, corrective move. Lepas tu ada satu lagi apa nama aku lupa. Saya ada pernah belajar. Tapi kalau dia pergi laju ke bawah, itu dia panggil major move. Pergerakan utama dia. Lepas tu bila dia naik kecil-kecil balik, katakan tengah downtrend kan, dia naik kecil-kecil. Itu maksudnya itu adalah korektif ataupun pullback ataupun retrace korektif ataupun. So far follow tak? So kalau kita nak profit, kalau kau orang scalping, kau orang boleh masuk atas bawah tak kisah. Tapi kalau kita nak, orang cakap, nak ambil pergerakan besar ataupun kita nak entry lebih selamat, kita kena ikut major move. Ataupun kita, orang cakap, kita panggil dia ikut trend. Kalau trend ke bawah, kita cari tunggu retrace. Lepas tu kita cari sell. Contoh kalau untuk downtrend lah. Lepas naik atas kecil-kecil, kita cari sell lagi. Kita cari sell. Continuation. Siapa dia tadi ni cakap aku handsome susah tu lah. Kau bagi account sekarang bang, aku transfer sekarang. 1-2 FTB broken balon. Aku macam kenal je ni. 1-2-3 FTB broken. Okay. Jangan tulis siapa saya handsome ke apa-apa tau. Kau tulis aku terus auto transfer. Malam ni juga aku transfer. So jangan tulis apa-apa. Kau nak pinjam 100 apa, jangan tulis. Anak buah Cikgu Zali dia tu betul. Major structure, minor structure, impulsive, corrective, betul. Sangat indra, yes, correct, betul. So kita sambung. Sampai ke mana tadi? Aku pun dah lupa dah. Major dengan pullback atau retrace atau corrective. So bila naik atas ni dipanggil corrective. Masa corrective ni kita kena sabarlah. Tunggu. Itu yang dipanggil tunggu setup. Bila kita tunggu setup, maksudnya kita nak ambil peluang untuk sambung balik sell. Okay? Sambung balik sell. So paling basic adalah role reversal fenomena di mana support bila kena breakout, biasanya dia akan jadi SBR, support become resistant. Kita dah belajar dalam kelas yang minggu pertama ke minggu kedua, saya tak pasti. SBR, support become resistant. Ini the most basic thing. Tapi dia tak semudah yang disangka lah. Sebab support become resistant ni, dia lebih kepada satu candle ataupun satu support saja. Macam mana aku nak lukis . Kita bagi contoh kejap. Saya bagi contoh. Sebab dulu saya masa mula-mula belajar forex dalam ni, saya trade guna SBR, RBS saja. Sebab dia masa tu, itu je lah teknologi yang ada. Dia tak ada supply and demand, dia tak ada apa semua. Inang, kau jangan tulis macam tu lagi boleh. Okay. Bila dah gabung dengan SND, baru seronok. So support become resistant, dia adalah satu setup basic di mana paling penting korang kena faham dalam ni. Basic follow trend. Ada ke yang masuk kat sini tak nak belajar forex? Kau nak tengok muka aku je ataupun kau nak dengar suara aku? Aku nak kena tenang lah, kasih orang lain lah. Orang lain nak masuk belajar, kesian dia orang.
Ramai tu yang kat luar lagi, yang dekat luar tingkap tu. Kan? Sure. Itulah. Nanti aku buat video, nanti aku upload. Cik ada muka aku. Aku dah upload dekat TikTok. Jadi aku combine dulu lah. Baru shock kan. Selama ni kau tengok video kosong je. Suara kau imagine. Macam mana agaknya cikgu masuk ni cakap. Suasana tak dengar. So lepas ni kau ada video. Kau ada suara. Suara dah DJ lah. Oh, okay. Dengar suara buat pillow talk. Kau jangan Ina. Aku kick sekarang. Aku tengok Ina ni. Ada kick. Okay. Kau nak belajar ke nak apa ni? Okay, basic follow trend. Basic follow trend adalah support become resistant. Okay. Alright. Itu paling basic. Kena faham ni. Faham tak? Okay. Support become resistant. Ah, macam ni aku bagi contoh. Ah, ni aku bagi contoh. Syarat-syarat. Oh, dah terkeluar jauh aku. Sorry lah. Tadi dah syarat-syarat. Syarat-syarat. Oh, dia kena syarat-syarat support become resistant ialah. Dia adalah satu support. Dia ada satu support je. Dia ada satu support. Lepas tu dia ada clean breakout. Dia turun bawah sini. Dia breakout dalam keadaan suci dan menyucikan. Faham tak? Dia panggil clean breakout. Faham tak maksud clean breakout? Clean breakout ni dia clean. Dia breakout dengan clean. Dengan suci. Tak ada tinggalkan apa-apa kesan kotoran. Tak ada tinggalkan kesan-kesan. Orang cakap clean lah, clean. Clean breakout ni maksud dia the break sepatang betul macam batang lemang. Kau bayangkan lemang. Ah, kau bayangkan ni lemang. Kau jangan fikir macam-macam tau. Kau fikir ni lemang betul lah. Ni lemang. Kau bayangkan lah. Ni lemang satu. Ni lemang dua. Ah, dia turun sepatang macam ni. Dia turun lepas tu dia turun. Ah, dia bukan turun naik tak ada. Dia turun macam ni. Faham tak? Faham ke tak faham? Faham? Ah. Kalau kau tak faham, kau boleh besok kau try naik motor, naik kereta, kau pergi Bentong, kau pergi tengok, pergi dekat kedai, satu kedai tu nama dia Lemang Toki. Lepas tu kau pergi order lemang kat situ, kau minta dia lemang yang belum buka tu dia sekali sebatang macam tu panjang. Jangan lemang yang dah buka dia potong, jadi kau tak nampak macam mana bentuk lemang yang sebatang tu. Ah. Faham tak? So kau nak cari yang dia sebatang macam ni. Dia turun macam tu sebatang. So ni contoh ni clean breakout. Ini dia panggil clean breakout. Lepas tu support dia pun memang seko-seko je dekat situ. Eh, untuk candlestick kita panggil apa kan? Seekor ataupun seorang ataupun sebiji ataupun sebuah. Aku susahlah nak cakap. Sebatang. Kenapa? Itu candlestick sebatang. Ni support. Support kita nak bagi apa? Se-shadow. Seurat. Sebatang. Ada. Sebatang. Mana boleh sebucu. Tak boleh sekumpulan, sekelubit. Tapi dia satu je lah. Satu sekarang cerita. Ha, seutas. Okey lah. Ha, ayat paling sesuai ialah seutas support. Sebayang. Sebutir. Tak sesuai lah. Single. Yeah, dia single support. Dia single. Ah, ha, single. Ini setup. Takkanlah. Masih single lagi. Dah berapa tahun dah ni. Dah berapa tahun. Umur pun dah berapa. Masih single lagi. Ha, dia panggil single support. Bagus lah korang. Ha, macam ni lah. Bagus. Senang faham kan. Single support. Kan. Ha, dia sorang-sorang je. Makan sorang-sorang. Apa semua masih. Cikgu umur berapa. Jangan tanya soalan tu. Okay. Single support. Maksudnya dah ada satu support. Dia single. Dia sorang saja. Ataupun seekor lah. Seekor support. Satu je tau. Satu. Faham eh? Itu syarat valid support become resistant. Jadi aku padah kejap. Ini setup SBR. Role reversal phenomena. So apa kau buat? Bila kau jumpa satu support yang macam tu, yang single tu. Lepas tu dia ada clean breakout. Clean breakout dia macam ni. Dia naik, dia turun sebatang. Biasanya dia akan jadi role reversal phenomena. Di mana line support tu. Kau markingkan dekat shadow ni. Lepas tu kau tarik sini. Dekat sini dia akan jadi resistant. Okay, dia akan jadi resistant. Bukannya macam dia jadi resistant. Dia akan kemungkinan akan jadi resistant. Okay.
So kita akan ambil peluang sell. Okay, follow up. Ah, dekat sini. Okay, faham. Time frame berapa yang practical? Depend lah. Tapi pakai time frame besar lah. Pakai time frame besar, jangan pakai time frame kecil. Sini pun ada satu. Kat atas ni ada support, single support. Ada clean breakout. Tapi yang ni dia cocok atas, kena stop loss baru terjun. Dia naik atas balik, dia ambil stop loss kau lagi MC semua baru dia terjun. So yang kat sini pula cantik pula, support. Terkeluar lagi jawab aku, sorry. You have support here and then you have a clean breakout. Clean breakout and then you become resistant. Support kalau jauh bagus ke cikgu? Kalau boleh dekat-dekat, lagi dekat lagi bagus. Okay, faham tak? Ini setup SBR, di mana ciri-ciri dia adalah kau ada single support, lepas tu ada clean breakout, and then kau sell je kat sini. Sell SBR, paling-paling basic. Paling-paling basic. Kau nak tanya aku valid tak valid, aku pun tak tahu. Kau hentam je dulu. Kalau MC maksudnya tak valid lah. Tapi kalau jadi, tu jadi lah. Okay, faham tak? Faham. Aku pun tak tahu. Mana aku tahu benda lah tu dia nak jadi valid ke tak valid. TP, okay, TP kat mana? TP dekat low sini je. Kau ada support bawah ni, kau TP kan dekat sini pun sudah cukup. Tu je. Itu paling basic, support become resistant. So aku lukis balik mendalam ni kat sini. Katakan ada low kat sini, dia turun bawah, kau ada support sini, TP kat situ je, cukup. Tak payah nak pening-pening kepala, kan? Tak payah nak pening-pening kepala. Katakan kau TP kan kat sini, berapa pip? 117 pip. So kau terpaksa berdoa lah. Aku pun tak tahu dia nak sampai situ ke tak, kan? Kau berdoa dulu, kalau dapat, dapat lah. Cuma jangan masuk lot kecil lah. Bila kau masuk lot kecil, kau sampai 01, dia jadi macam 100 pip baru $10. $10 profit RM40. RM40 beli apa je. Bila nak kaya siut, kan? Bila nak kaya kau masuk 0.01 dalam satu layer, lepas tu siap tengok 24 jam main phone dalam masuk satu. Ya Allah, penakut betul lah budak-budak ni. Dapatlah beli coki-coki RM40, kena beli apa weh. Kau tunggu punya lah lama setup ni, lepas tu nak tunggu TV kau dah berdebar kedebu. Naik atas dah turun bawah, dah profit sikit, lepas tu naik atas balik kau dah cuak, lepas tu dia turun balik lega. Yeay, TV dapat $10. sedih ya. Modal kecil kau kena layer. Jangan takutlah, forex ni kau kena berani je. Rahsia dia, salah satu kejayaan orang-orang yang berjaya yang besar-besar tu, dia dah banyak kali gagal sampai dia orang dah tak takut lagi, bang. Sampai dia orang dah tak takut, dia masuk lot besar sikitlah. Itu je. Tapi kau janganlah orang cakap semua setup pun kau nak masuk full margin, tak boleh. Dia kena tunggu. That's why kau kena hafal setup dulu. Ini setup paling basic. Support become resistant. Roll reversal phenomena. Ada satu support, ada clean breakout. Lepas tu kau boleh sell kat sini, TP kat sini. Faham? Boleh tak? Okay. Kalau entry SBR tiba-tiba dah sampai support paling bawah sekali, dan macam mana nak detect akan berlaku perubahan trend? Perubahan trend nanti kita akan cerita. Okay. So far follow tak? Stop loss taruh kat mana? Mula-mula kau hantar askar peninjau dulu. Hantar askar peninjau, bawa suruh dia bawa teropong. Kau masuk 0.01, ataupun kau hantar pengakap lah, pengakap. Kau hantar pengakap, suruh dia bawa teropong. Jangan masuk dulu, kau marking dulu tempat ni. Lepas tu apa kau buat ialah Tunggu dia reject. Bila dah marking kat situ, kau jangan PO siap-siap. Aku tahu ramai yang jenis cakap tak sabar kan, tak sabar lah nak tunggu. Baru belajar basic, bersilat sikit dah sibuk dah. Tak sabar lah nak belasah market, nak belasah broker Isnin ni. Lepas tu kau sendiri asyik-asyik, kau yang kena belasah dengan market. Sebab apa? Sebab kau tak sabar. Benda ni kena sabar. So katakan kau letak kat situ, price itu kau hantar askar lu, hantar askar kecil-kecil lu. Kau masuk paling kecil berapa? 0.0002 boleh ke?
Ataupun kau letaklah satu line kat sini. Kau letak line tebal-tebal. Eh, kau letak line tebal-tebal. Lepas tu, lagi tebal lagi bagus tau. Sebab nanti price susah nak tembus. Susah nak tembus. So, kau letak line tebal-tebal. So, jadi... jadi apa? Jadi macam penghalang lah roadblock. Okay? Kau masuk dulu 0.01. Eh? Ah, ikon 0.01 sin. Kau ada dua ikon. Satu ikon sin. Satu ikon besar punya. Masuk kat 0.01 ikon sin. Kau letak dulu. Askar, siko. Letak siko, dua ikon. Tengok dia selamat tak selamat. Dia selamat ke tak? Selamat. Kau dah marking siap-siap kan? Kau dah marking siap-siap, hantar askar peninjau. Lepas tu kau askar pengangkap, hantar pengangkap dulu. Tiba-tiba dia turun. Ah, tiba-tiba dia turun. Dia naik atas balik je kau terayah. Ini maksudnya ada rejection. Bila price sampai kat situ, biasanya dia akan kali kedua, dia akan test lagi tau. Kau masuk kat sini, biasanya tunggu rejection. Kalau kat tekanan kau dah marking. Kau dah marking-marking-marking price. Main, naik. Dia close dekat atas sebentuk, sebentuk apa, sebatang lemang. Bila dia close dekat atas dengan sebatang lemang, dah tak valid dalam tu. Tak valid. Tak jadi. Jangan masuk. Kau panggil kau punya askar peninjau tu, balik. Jangan hantar askar peninjau. Masa tu relax je. Tak payah nak sibuk-sibuk. Pengakap kau tu pun kau hantar, suruh dia balik, suruhlah dia masak Maggi ke apa, relax. Nanti kita ada tempat lain lagi kita boleh, kau boleh kerja. Tapi bila dekat tempat yang kau parking tu dah ada rejection. Rejection macam ni tu, rejection. Price masuk je kat zone yang kau lukis tu, dia tendang. Tahu tak tendang macam mana? Tendang tau, bukan rendang. Rendang tu yang kau campur dalam, ada lemang kau campur dengan rendang. Tu memang sedap lah. Ni dia tendang, dia masuk dekat zone kau tu, dia jadi shadow kat sini. Rejection tu kena candle time frame berapa? Depend bang, agak-agak lah. Kalau kau punya setup nak sedap, H1, kalau kau scalping pakai M5 pun boleh. Kalau kau pakai swing, nak set up swing H4 punya, kau pakai H4, kau pakai. Tapi benda ni based pada pengalaman lah. Aku tak boleh nak katakan the valid time frame berapa. Kau akan dapat rasa, kau akan dapat feel. Siapa sini bila dia trade, dia rasa feel. Ini macam nak jadi ni, ni macam okay. Kau dapat feel lah, eh? Dia tak ada masalah valid time valid. Dia ada kau hentam je, balon je baik. Koyak. Asal kau ya. Kau adakan rasa ni, aku rasa macam nak kaya lah. Macam masa aku masuk itu dia ni, rasa ni memang kalau jadi mau, sedap. Kau kan dapat feel benda lah tu. Tapi benda ni kalau kau dah jadi macam Neo lah, Neo dalam cerita The Matrix. Tapi kalau kau macam budak-budak baru, memang payah sikit lah. Sebab kau belum pernah rasa lagi benda tu. Dia macam insting. Bila dia reject sini, kau masuk je lah 0.1 apa semua. Lepas tu bila dia dah turun tu, naik atas kau try layer. Try lah 2-3 layer lah. 0.01. Depend pada modal. Aku tak boleh guarantee berapa lot. Dan itu terpulang pada masing-masing. Terpulang pada kau punya keyakinan apa semua. Ataupun kau punya dah biasa. Siapa yang dah biasa lama trade, dia dah tahulah berapa lot gajah dia nak masuk ke. Dia dah tak ada masalah valid. Cuma dia tahu yang menalainya adalah setup SBR. Sebab apa? Macam dia nak tahu dia setup SBR? Sebab boleh dek. Sebab satu ada single support. Aku nak ulang lagi. Sebab dia break dengan clean breakout. So kau entry kat situ. Tu je aku boleh cakap. SBR support become resistant, di mana kau ada role reversal fenomena. Okay, so far follow. Tulis tau. Kau jangan tak tulis. Kau nanti besok nanti lupa lah apalah. Ambil screenshot pun tak apa. Takkanlah nota ni aku nak tuliskan, lalu aku nak hantar kat kau. Encik punya nota saya dah siapkan. Encik ambil je . Lepas tu, bila nak hantar lagi yang baru lah. Aku kena hantar lagi untuk kau. Dah lah kau belajar dengan aku. Lepas tu kau nak, aku nak, aku bagi dah semua bersuap. Aku tahulah zaman sekarang kau semua jenis-jenis budak-budak sekarang semua nak. Aduh. Tulis sendiri. Ambil nota. Lepas tu kau pergi cari backtest. Ada orang backtest pun tak tahu. Backtest satu bulan dulu. Kau backtest tau tak? Backtest macam mana? Ramai yang backtest. Backtest tu apa cikgu? Saya dah backtest macam-macam, tak jadi pun. Tapi bila saya buat ni, dia jadi pula. Dah tulis cikgu, siap lukis dan screenshot. Backtest tak pandai, tak apa. Nanti kita belajar slow-slow. So far follow tak? Itulah pasal. Belanja MACD cikgu. Boleh kau datang sini. Aku belanja kau dekat. MACD tak boleh. MACD sebab dia hantar makanan dekat Israel kan. So, tak boleh. Kalau yang lain boleh.
Cikgu, tengok cikgu. Apa? Kau bergaduh lah. Aku cakap dulu dalam kelas kau pergi kenyek-kenyek mata awak sebelah tu buat apa? Ya Rabbi. Minggu lepas punya kelas apa ada tertinggal? Kunci lah, tertinggal surat cinta lah, tertinggal apa-apa lah. Aku tengok kunci lambu bersepah-sepah. Aduh. Hai. Okay, follow lah. Eh, hey, OP. Alamak, OP Khalifah. Apa khabar? Lama tak nampak. Follow eh. Tengok nak dating berguru boleh ke? Ahmad. Tak boleh, tak boleh. Lelaki tak boleh. Okay. So far follow tak? Setup SBR. Support. Dia ada single support. Ini baring paling penting. Kau kalau tulis-tulis besar-besar. Tampal kat dinding. Aku dulu masa belajar. Lalu aku tampal kat dinding. Tapi yang menyebabkan kau pandai bukan sebab kau lukis satu ataupun kau tampal kat dinding. Itu kau tak akan pandai. Teruslah cakap kau. Yang menyebabkan kau pandai ialah bila kau praktis benda yang sama je. Ulang-ulang. Nama-nama kau akan pandai. Teruslah cakap kau. Kau, that's why aku cakap kena lukis, kena back test. Kena back test. Nanti lama-lama kau pandai lah. Okay. So far follow. Ini SBR. Ini setup SBR. Support become resistant. Ciri utama setup SBR adalah dia ada single support. Ini support become resistant. Okay. Ini basic. Ini aku sebenarnya ulang balik kelas yang itu tadi. Intermediate ni susah sikit tau. Kalau basic tadi kau tak faham, intermediate ni je lagi susah. Lagi mungkin muntah hijau lah. So intermediate ni dia macam kau kena buat formula sikit. Kau panggil SST. Intermediate ni susah sikit. Sikit je kau campur dengan supply and demand. Kalau basic SBR je. Dia guna support become resistant ataupun dia guna SNR saja. Ini basic. Okay. Faham tak? Apa beza basic dengan intermediate? Intermediate SNR campur dengan SND. Macam bagus kan type tom. Okay, ini intermediate. Kalau as basic dia hanya SNR sahaja. Masa dulu saya belajar, saya buat dalam ni, saya guna SNR saja. Susah bang, susah nak withdraw. Susah nak withdraw sebab banyak yang tak jadi. Contohnya macam-macam lah. Tapi kalau kau campur dengan SND, insyaAllah. Cikgu King tu apa je? Ni nak ajar ni. Sabar. Ambil dulu. Kita nak rehat dulu ke? Aku dah mula batuk ni. Rehat dulu kita isau balut dulu balut. Nak balut dulu. Tak nak rehat, nak ilmu. Sekejap. Mana back sound ni cikgu? Oh, tak boleh. Dekat ni aku tengah buat kelas, nanti nak hantar upload kat YouTube. So tak boleh nak bagi letak background music apa semua, nanti kena ban dengan YouTube. So beginner, intermediate, expert. Kita balut dulu. Balut pun nanti kita lalu lagu. Cikgu rehat lah cabut kan. Cikgu rehat, cikgu tidur kejap. Sekejap cikgu buat kopi dulu. Cikgu kelas face to face cikgu untuk newbie. Oi, aku tak buat lah face to face. Betul lah layan face to face, layan newbie ni. Jahat lah cikgu, mentang-mentang dah tira kan. Nanti kau datang tanya entah apa-apa. Aku ada tadi buat kelas. Aku buat cuma je, aku tak charge pun. Dia datang, aku dah ajar basic, aku dah ajar intermediate, aku dah tak cukup bang, dia nak tu lagi. Dia tamak, kau tahu tak tamak newbie. Aku pun tak tahu apa benda menyebabkan dia tamak. Ingatkan dia, bila dia ada banyak ilmu, dia boleh lagi profit. Sebenarnya yang basic ni lah kau boleh buat profit. Kan? Yang intermediate ni pun dah boleh profit. Tapi tak tahulah. Dia lala jadi isim. Lala jadi bengong. Lala suruh aku layan dia je. Penat aku. Okay. So far boleh? Boleh tak? Ini basic. Basic support become resistant. Okay. Sekarang kita belajar King, SND, King. Okay. Macam mana aku nak? Dah penuh lah papan hitam aku ni. Siapa nak padamkan? Mana ketua kelas? Padamkan papan hitam. Cikgu Hot FM nak offer cikgu jadi DJ radio. Tak main lah. Kita main Hot FM. Cikgu, kalau ada double support boleh tak? Okay, pandai kau. Kalau dia ada double support, dia dah jadi setup SS King. Ada dua support macam ni.
Dia dah jadi SS King. Kau nampak entry kau lagi sharp. Tadi kau marking kat bawah, support dekat resistant. Kau dapat entry floating. Floating berapa pip? Ya, kukur kejap. Floating 3 pip, 2.6. Tapi kalau kau entry dekat double support sini, campur dengan King, kau floating 0.3 pip juga. Aku tak tahu nak kira macam mana ni. Alah, kecil sangat lah, tak boleh. Ha? Okay, follow. Aku sambung eh. Intermediate SNR campur SND, di mana kau kena campur dengan SND, supply and demand. Okay, now let's suppose Mamat ni masuk lagi. Aduh. Si siapa ni? D eh? D ke B? S pula dah, dia tukar nama dia. Dia main dah. Ha, memang doa kita doakan dia ramai-ramai masuk neraka kan. Aduh. S pula. Dia dah pandai lah. Itu dia aku kick dia. Jadi dia akan... Kejap eh. Apalah jadi orang macam ni kan. By the time sini dia dah keluar. By the time kantor saja dia akan keluar. Lepas tu dia pakai nama lain apa semua. Ha, ini memang... aku nak maki dia kejap. Ha, kita doakan dia kena COVID ataupun kita hantar dia dekat neraka tingkat 7 lah, eh. Baru parti kan. Dia betul-betul anti lah. Dia mesti dia bengang dekat aku pasal sebab apa aku tak tahulah. Kan? Aha. Sekejap eh, aku cari dia punya nama dia. Kita masukkan dia dalam neraka jahanam. Okey, dah tenang lah. Dia dah masuk dalam neraka jahanam. Berjaya dimasukkan lah. Cikgu tutup komen, biar cikgu yang boleh baca komen. Nanti korang nak komen macam mana? Grup tak laku tu. Entah grup apa lah, apa benda lah. Aku tak tahulah orang mana ni. Gila betul. Dia pergi spam lah. Dia masuk dalam grup chat tu, dia pergi masuk. Suruh masuk grup dia, suruh masuk grup dia, suruh masuk. Apa kejadah? Mana boleh buat macam tu? Alright. Dia hentak kepala dia kan. Biar dia kadang-kadang dia orang bahaya lah. Dia orang scammer ni kan. Dia orang suruh invest sana lah. Suruh invest sini lah. Bahaya betul lah. Nanti pakai muka aku, pakai muka orang lain. Dia jadi spam. Betul lah. Invest 100 dapat 30k lah apa. Okay, boleh sambung tak? Kita sambung terus lah eh. Okay. Yang untuk basic support become resistant tahu tak? Follow lah. Cikgu buka limit 1k cikgu. Bayar bang. Aku yang maksimum 500. Tapi nanti aku akan cakap lah dengan broker mana-mana broker yang sanggup sponsor. Siapa sini kerja dekat broker? Boleh sponsor. Aku boleh buka sampai 1000 sampai 3000. Dulu aku pernah buka sampai 3000. 2000 orang masa PKP tu. Gila penuh 2000 orang siot. Macam aku terpaksa sewa stadium Shah Alam kot. Bergema cakap kan. Okay, salam Taipan. Masuk. King Master time tu, yes. Siapa yang dalam tu gila betul. Macam cakap, oh yo, ramai tu. Masa tu PKP kan, ramai yang tak boleh buat kerja apa semua. Jadi masing-masing masuk belajar kat situ lah. Okay, sambung eh. Boleh aku sambung tak? Okay, untuk setup advance, intermediate. Dia ada dua support. Ni dia tukar nama pula. K lah, tu dia K. Dia tukar nama K pula. Tu dia. Adalah ni, haters aku ni masuk dalam ni kan. Dia saja nak kacau, copy paste. Kita doakan dia masuk. Tutup je cikgu room ni. Ha? Room mana? Off chat cikgu. Itulah. Aku nak off chat je lah. Kau tak, nanti kau nak soal macam mana? Kau tak dapat. Tak dapat nak tanya soalan.
off chat dulu je kan. Oh, ya. Link Telegram tu aku tutup lah. Okay. Dah penuh lah, bang. Kejap, eh. Ramai tak dapat masuk. So, lepasnya aku minta kat broker lah. Minta yang 1,000 ke 2,000 orang boleh masuk. Okay, sambung, eh. Sambung. Okay, now... kita break kejap lah. Sokol lu boleh. Sokol balut. Scammers dari TikTok lah. TikTok ni, bukan aku nak cakap TikTok sini. Ramai yang daripada TikTok apa semua. Scammers, lepas tu daripada IG, jom scam. Uish, kita orang dulu pun tak pernah buat benda-benda macam tu. Dosa kan, tipu orang, ambil duit orang. Biasanya Niger lah sini, Niger dia. Ah, nampak love pula. Kejap. Jangan dah scammer ni orang Nigeria. Kejap eh. Aku punya chat pun dah ada setting dah ni. Tutup dah, eh. Oh, bocot. Sorry. Kejap, eh. Hilang pula dah. Zoom ni pun satu lah. Tak bagus lah. Kejap. Ah, okey dah. Okey, sekarang aku dah tampal mulut kau masing-masing. So, seorang pun tak boleh nak apa, tulis. Padahal muka kawan. So, sebab benda bukan apa. Ni geng-geng scammers yang masuk kat dalam ni lah. Dia kacau, kan? So far, tapi masalah aku tak nampak kau punya feedback. Macam mana aku nak tahu kau punya feedback? Kau faham ke tak faham ke apa semua? Tak ada screen. Sound check. I am going to market. It post on YouTube. SL taruh mana? Okay. Okey dah. Boleh tak? Sambung. Okey, kita sambung lepas tu kita stop lah, eh. Stop. Alright. Aku terus tunjuk dekat mana lah. Macam mana aku masuk dekat EU tu. Lepas tu kita end last kan dah pukul 10. Saya padam tau ni. Template Fakeout Master Euro USD. Okey, tadi kau dah belajar basic. Untuk advance, biasanya, ataupun intermediate. Untuk intermediate, biasanya dia ada dua support. Tadi kita ada satu support. Tapi untuk intermediate dia ada dua support. Run di atas. Lepas tu dia buat clean break dan kadang-kadang tak ada clean break. Tapi dia break dengan king. The king ni maksudnya nanti saya akan ajar. Apa itu king? King adalah drop base drop yang break support. Okay, katakanlah sini saya marking sebagai S support and this one is another support. Betul tak? Faham tak faham? Eh, tak ada seorang pun type ni. Aduh mak, eh. Support. Baguslah sekarang budak-budak kan diam je dalam kelas. Tak ada macam tak ada soalan. Faham tak faham ni? Okay, fokus lah. Bagus, fokus. Okay, support 1, support 2 maksudnya the S. Okay. So, bila ada dua support yang sama baris macam ni, kita panggil dia significant support. Okay, significant support. C
Significant support ni adalah support yang penting. Penting tau. Ni zon-zon penting. Dia takkan jadi dua support kat situ secara tiba-tiba. Mesti ada something wrong kat situ. Mesti ada something somewhere lah. Contoh yang macam saya tunjuk tadi. Sini ada dua support sama baris. Dua support sama baris dekat sini. Ini dah dipanggil significant support. Time frame berapa? Kau tukar mana-mana time frame pun dia tetap sama juga. M30 dia jadi 2 support, M15 pun dia jadi 2 support, M5 pun dia jadi 2 support, M1 pun dia akan jadi 2 support, H1 pun dia akan jadi 2 support. So time frame berapa baby? Okay, cuba type balik tengok boleh tak boleh. Hai pakcik, buat apa tu? Hai Taipei Minyak, Tanjung Minyak, dari Zoom hadir. Ah, thank you very much. Ngam. Oh, laju je. Suruh komen laju je kau kan. Rupanya kau dah ian nak type kan. Seronok kan kalau boleh type-type. At least aku macam... alamak, sekejap. Macam sedap kan. Kita harap-harap yang scammer tadi ke, yang spammer tu janganlah kata-kata sibuk-sibuk sangat nak kacau orang kan. Orang nak belajar kot. Kalau kau datang sini kita lempang seorang-seorang kan. 500 orang ni kan kita lempang dia nak tak? Kita lempang seorang-seorang kan. Baru menangis semua. Boleh tahu lah langit tinggi rendah. So sini juga support. Total idea pun jap. Waalaikumsalam. So significant support faham tak? Ciri-ciri significant support. Faham kan? Faham kan? Okay. Satu lagi, major support. Major support pun aku akan ajar lagi. Okay, now significant support, bila ada dua support yang sama baris, ini dia panggil significant support. Lepas tu, dia di break oleh drop base drop. Drop base drop ni, macam mana aku nak cerita eh? Dia turun bawah, katakan dia turun laju. Tadi dia clean breakout. Bila kau tukar time frame kecil, kadang-kadang kau akan jumpa drop base drop kat sini. Aku tukar M30. Contohnya dekat sini lah. Dekat sini kau nampak clean breakout. Okay. Clean breakout tu maksudnya kau nampak sebatang je tau. Dia tak ada apa orang cakap tukar-tukar color ke apa semua. Tapi bila kau tukar bila kau tukar time frame kecil-kecil-kecil, kau akan nampak drop base drop ataupun candle biru, candle merah, candle biru balik, candle merah balik. Lebih kurang macam tu lah. Itu adalah drop base drop ni. Any time frame kalau kau jumpa, dia akan jadi macam ni. Jadi candle dia ada price turun kan, warna merah kan, merah, lepas tu dia jadi biru, betul lah. So ni adalah drop base drop. Ini pun drop base drop juga, drop base drop. So drop base drop ni banyak, dia turun. Sini pun drop base drop juga. So dia ada banyak drop base drop. Okay. Sini pun drop base drop. Sini pun ada banyak bersepah-sepah drop base drop. Tapi bila kita nak entry, kita tak nak entry dekat semua drop base drop. Kita nak entry yang dekat mana? Drop base drop yang break support. Drop base drop yang break significant support. So dalam banyak-banyak sini, sini adalah drop base drop yang break support. Dia break di support. Okay, ni ada support. Drop base drop ni dia break ke bawah dan dia sama baris. So drop base drop tersebut dipanggil king. Ini dipanggil king. Drop base drop yang tak break support, nama dia bukan king. Tapi kalau drop base drop yang break support, nama dia adalah king. Faham tak? Yes, dia major support. King dengan FTR sama je cikgu. Aku tak pasti sebab ada orang ajar benda ni FTR, ada yang ajar itu, saya tak pasti. Tapi saya pakai king je. Macam ni drop base drop ni, king ni dia ada support sebelah dia, sebelah sini ada support, lepas tu dia drop base drop. So ini adalah king, zone king ni. Ambil sini sampai shadow atas ni. Okay. Dan satu lagi saya bagi tahu drop base drop yang cantik, katakan kau ada support kat sini, masa dia break support tersebut, significant support tu, dia buat macam dia cucuk bawah sikit tau, dia cucuk bawah sikit,
Dia cucuk atas sikit, lepas tu dia terjun. So ini adalah kau punya king. Okay, ini kau punya king. Okay. So bila ada zone king macam ni, drop base drop yang break support sini, so ni adalah kau punya king. Apa kau buat? Langkah separuhkan dalam tu. Ambil shadow atas je. Ambil shadow atas, lepas tu letak kau punya zone. Ini zone cell. Ini zone, zone king zone ataupun zone cell. Ini king zone. Okey. Boleh. So king terbaik kena lebih sikit dari zone support ke? Tak semestinya. Kalau boleh sama baris, sama baris lagi cantik. Sama baris. Sama baris. Support tu pula kalau boleh ada dua. Wah, kalau ada dua lagi cantik. Eh. Ada dua macam ni, dia ada satu, dua. Oi. Lagi cantik. Dia sama baris macam ni. Yes. Faham? Cikgu, kalau entry king draw base drop ada fair value gap. Boleh, apa tu fair value gap? Aku tak tahu. Nak kena downtrend baru jadikan cikgu. Yes. Dia kena follow trend. Dia sama macam SBR tadi. Support become resistant tadi dia downtrend. Cuma support become resistant tadi dia guna SB, support dengan resistant je. Dia tak campur SND. Lepas tu dia satu tadi kan. Ingat kan? Satu support saja. Lepas tu dia ada clean breakout. Lepas tu dia jadi resistant. Tapi kalau untuk setup ni, kita namakan setup dia intermediate ni SS King. Intermediate ni, nama setup ni ialah SS King. Okay. SS King, kenapa nama dia SS King? Sebab dalam satu baris yang sama, dia ada significant support. SS ni adalah significant support dan dia ada King. Sama baris. Semua sama baris. So, nama setup ni adalah SS King. Faham? Perlu fake out tak? Ah, fake out tu nanti advance. Advance, nanti sabar-sabar. Aku tahu lah kau advance. Itu advance. Sabar-sabar. Kita belajar yang basic je. Katakanlah kau tak tahu fake out. Kau tak tahu fake out, kau cuma tahu ni je. Okey, ada dua support sama baris. Sama baris tu taklah macam exactly sama baris 0.1 pip ke 0. Tak ada. Dia lebih kurang, kau nampak lah lebih kurang macam ni. Eh? So, lepas tu kau tarik. Ah, sini ada drop base drop. Kau tarik. Ah, valid lah ni. Ini dah okey lah. Ini dah cukup bagus lah untuk kau tekan. Tapi kalau kau tahu pasal fake out, fake out semua lagi power. Cuma ini untuk basic intermediate. Sabar. Sebab fake out nanti kau pening. Eh? Diamond setup. Oh, diamond lagi kau pening. Oh, jangan cerita pelik-pelik lah. Nanti dia pening kepala muntah dia. Janji kau kena ingat tau. Kau main forex ni bukan nak terror sangat pun. Yang penting kau boleh withdraw. Itulah. Faham? Ha, belum lagi fake out V10. Fake out V10 lagi gelap mata kau tu lebay. Aku tekan satu butang je cakap kau terus. Terus apa cakap? Gelap biji mata. Han, kau nak ke keluar fake out V10? Ha, jangan main. Jangan sebut. Kau sebut dia kejap lagi. Jangan main. Okay, so sini ada support. Support significant support. Lepas tu ada king. Drop base drop. Drop base drop kat sini. Tadi end frame kecil lah. So kau boleh entry kat sini. Entry card dekat sini. Valid lah kau nak entry sell. Entry ni nama dia apa? SS King. Okay. Sell kat sini. Ini kau dah campurkan SNR, campur SND tu lah. Kau dah ada SNR, significant support. Lepas tu kau ada King, drop base drop. Lepas tu kau sell kat sini. Okay lah. Settle. Boleh? Faham tak? Kalau boleh, aku boleh terus yang advance punya. Ah, ni advance yang aku rasa nanti muntah hijau lah korang ni. Okay, sebelum aku pergi yang ke advance ni, ada yang tanya dalam grup juga. Apa beza SNR dengan SR Flip? Dia tak faham apa beza SR Flip dengan SBR RBS. Alright. Katakanlah ni tadi setup SS King lah, ada setup SBR lah. Okey, yang pertama ni saya tak SBR. Support become resistant, okey. Alright. SBR, mula-mula kau entry sini pakai setup SBR kan? Support become resistant kan? Ah, sama macam ni. Sini pun sama juga. Kau ada support, breakout, resistant. Walaupun dia tembus ke atas, tapi setup ni adalah setup SBR. Okey. Betul tak betul?
Kali kedua price datang, tidak digalakkan untuk entry sebab ni dah advance, dia boleh jadi fake out. Kali kedua nama dia bukan SBR lagi lah. Kali kedua price datang balik zone ni, nama dia dah jadi SR flip. SR flip which is fake out V2. Faham tak? Bila set up fake out V2, kau jangan masuk lagi dekat-dekat sini. Kalau kau nak meninggal account kau boleh lah, nak MC, nak depo boleh, nak derma dekat broker boleh. Tapi kalau kau nak sedap, kau entry atas lagi sikit. Sebab benda lah ni fake out. Manipulation, trader dah lama rancang. Kau je yang lalai. Sibuk tanya, nak buy kena sell, nak buy kena sell. Lepas tu tak sabar-sabar nak tekan kan. Lepas tu depo lagi. Kau kena belajar sikit. Ni set up advance. Ni advance je lah. Set up SR flip fake out V2. Okay. Faham tak SR flip? SR flip ni berlaku bila kau ada support breakout SBR. Kali kedua, kali ketiga, price naik atas lagi, dia akan jadi set up SR flip. Bila set up SR flip, kau dah tahu resistance kat sini, ramai orang sell. Ramai orang sell, dia akan ada high liquidity dekat atas ni. Automatic kau kena tahu yang ni advance lah nanti bab. Macam mana kau nak ajar? Satu hari ni tak sempat ni kau nak belajar semua. Minggu depan kita sambung lah, kena belajar besok lagi. Besok kalau kita buat kelas nanti kan CK dengan S tu masuk lagi. Dah kena layan dia lagi. Besok nak lagi. Amun kau sedap kan. Habis aku nak tidur awal apa semua. Dah 10:30 aku biasa tidur pukul 10 kau tahu tak. Kami mahu hari-hari. Apalah lah kau. Aduh. Waalaikumsalam Syed. Time frame berapa valid? Mana-mana. Jadi aku dah ajar kau kan time frame berapa valid. Hari Minggu. Hari Minggu tak boleh lah. Hari Minggu ramai yang cuti. Kecuali kau single lah. Kalau kau single, kau tak keluar. Hari Minggu jalan-jalan. So, nanti kita belajar lah advance. SR flip. Advance. Saya single je ke. Bagi nombor telefon. Okay, dekat atas ni ada stop loss banyak. Ada stop loss banyak. So, lepas tu apa? Bila SR flip, fake out V2, price biasanya dia akan naik atas lagi sikit. Lepas tu baru dia terjun. Itu konsep fake out. Sebab kalau kau marking kat sini, kalau kau marking kan kat sini, ini dah jadi fake out V1, which is kita akan belajar nanti kot. Ini fake out V1. Ini compression. Siapa yang dah belajar dengan saya tahu lah ni saya tak apa. Kau ada CP, kau ada fake out, kau jadi apa baik. Dia jadi set up jual kebun. Memang orang cakap jangan masuk. Siapa masuk 0.01 dia berdosa baik. Berdosa. Diharamkan. Sebab apa? Masa ni lah kau nak hentak kau-kau, kau tahu tak? Kan? Kau nak layer kau dengan apa? Nama setup ni CPLQ, setup jual kebun bang. Setup jual kebun ni kalau pulangan dia kau depo 100, kau boleh dapat balik 4,000. 4,000 dirham. Tak payah nak jual unta. Okay. Itu dia ada seorang brother tu, dia sell sama juga macam ni. $80 jadi 400, jadi $1,000 kot. Daripada $80 je kot. Daripada $1,000. Panuh layer sampai ni, aku dah ajar lah. Ini fake out V1. Itulah namanya trading. Trading ni kau banyak tunggu setup. Kau tunggu setup, bila setup dapat kau jangan bagi can. Cikgu nak join group. Nanti dalam channel tu, kau pergi dekat pin post tu. PM Nazim ataupun Borhan. Bayar. Percuma je kelas aku. Bukannya bayar pun. Guru pun percuma. Kau depo kan. Kau depo maksudnya kau macam percuma lah. Macam kau pergi tandas, kau bayar 20 sen. Lepas tu kau kencing-kencing, lepas tu keluar kau ambil balik duit 20 sen tu. Kan? Betul tak? Depo kena macam bayar ke? Taklah percuma macam kau masuk tandas. Kau masuk tandas lepas tu tak bayar langsung. Ni tak. Kau masuk tandas, kau bayar 20 sen. Depan kau dah mandi-mandi semua, dah apa semua. Keluar kau ambil balik duit. Punyalah percuma kan. Aduh. Okay. Faham tak? So, fake out V1 daripada sini sampai sini tau. Daripada sebab ada R1, R2, fake out V1 nanti kita belajar lah. So, bila kau tarik belakang, dia dah jadi set up fake out V2 SR flip. Bila ada fake out V1, ada fake out V2, biasanya dia akan ada set up apa? Siapa tahu?
Dekat sini biasanya dia akan jadi setup diamond. Dia akan bergabung tau. V1, V2, V3 wajib bergabung. Mesti ada. Inilah cara kita orang baca market. Bukan senang-senang. Valid buy, valid sell, valid buy, valid sell. Itu senang lah macam tu. Senang lah hidup lah. Orang lain susah payah analisa kan. Lepas tu minta signal je kerja. Ni diamond. V3 diamond. Dia ada high, low. Aku tukar time frame kecil kau nampak lah. Korang yang kat TikTok rugi lah tak masuk. Aduh. Okay. Sini ada high, low, high. Oh ni dia tak bawa low-low. Tapi lebih kurang macam tu lah. Dia dah turun bawah, dah turun bawah, turun bawah. Dia naik atas lagi, naik atas lagi, naik atas lagi. Dia ada setup V3 diamond. Okay. So masa ni dah peluang lah. Bila kau ada V1, V2, V3 bersusun. Ini advance. Lepas tu kau ada CP lagi. Lepas tu ada news lagi. So masa tu lah kau nak nak entry betul-betul. Betul eh. So apa kau buat? Gunakan balik konsep SVR tu. Kirim salam orang TikTok je. Orang TikTok kirim salam. Ada orang kirim salam. Lelaki ke perempuan? So dekat belakang ni kau tengok. Sini ada major support. Major support sini. Dekat sini lah kau nak masuk. Masa tu lah kau belajar SBR lah, King lah, whatever. Tadi kita dah belajar King tu lah. Sini dia support become resistant. Tadi kita belajar SBR. Di mana support kau single support. Lepas tu dia clean breakout. Clean breakout senang lah kau masuk. Tapi kalau ada breakout macam ni, valid tak valid nak masuk sini? Masa tu lah kau guna intermediate, kau guna advance, kau guna segala-gala ilmu yang aku dah ajar. Macam kau bersilat lah kan. Jangan kau asyik tumbuk je, kau kena kena elak, kena belajar elak, kena belajar macam-macam. Okay. Nampak tak ni major support? Ini dua-dua support dah jadi significant support juga dah ni. Tapi ni dah consider sebagai major support. Tapi konsep tetap sama, support become resistant. Okay. Support become resistant. Support, dia ada support. Lepas tu dia ada breakout. Lepas tu patah balik still. Kalau kau tak jaya support become resistant, kau tukar time frame besar, dia akan jadi benda yang sama. Nampak tak? Support, breakout, jadi resistant. Faham? Faham? Faham ke tak faham? Tak faham? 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 Perlu? Okay, good. Time frame besar, support, breakout, resistant. Tapi breakout dia tak cantik. Bila kau buka time frame kecil, dia jadi macam tu lah. Dia sepah-sepah. Tapi kau nak valid tak valid dalam ni, ataupun kau nak try entry, bila ada fake out, bila ada fake out V1, V2, V3 ni, dia dah jadi late retest tau. Late retest ni maksudnya macam, ni kau punya zone ni, ataupun kau punya line ni masih valid. Tapi dia test tu lambat. Lambat. Maksudnya daripada sini sampai sini, sini sampai tempat dia breakout ni, dengan tempat dia, daripada tempat dia retest sini sampai ke tempat yang ke sini, maksudnya dia tak dekat. Maksudnya jauh. Bila jauh, wajib ada fake out. Kena ingat dalam tu, bila late retest, ini late retest, wajib ada fake out. Okay. Lepas tu, macam mana kau nak nak entry tadi? Siapa? Kau dah ada major support. Lepas tu kau nak entry. Kau nampak tak kat sini? Dia cucuk bawah, dia cucuk atas, lepas tu dia terjun. Sama tak macam yang kita belajar tadi? Kau ada support. Lepas tu dia cucuk bawah. Dia cucuk bawah, dia pergi cucuk sini tau. Dia bukan cucuk sebarang cucuk. Cucuk atas, lepas tu dia terjun. Kalau aku markingkan mendalam ni, ini dengan ini, sama ke tak sama? Cucuk ada isi. Ini cucuk ni, kalau dia cucuk ke 9 bulan kau profit. Yang main time frame berapa valid? Dia tak payah pakai time frame bang. Kau pejam mata je, kau tekan. Tak payah. Siapa lagi soalan? Siapa lagi soalan? Faham ke tak faham? Ini King. Ini King. Inilah namanya King. Mana support dia yang terdekat? Dia wajib ada support. Ini support dia. Support dia sini. Sini. Sini pada support. Tapi secara besarnya kat sini, kau ada support sini. Belakang ada major support. Dia cucuk bawah, dia cucuk atas.
Dia cucuk bawah dengan cucuk atas ni separuh tau. Maksudnya dia taklah macam dia cucuk jauh ke bawah sini, lepas tu dia naik atas, dia cucuk atas sikit, lepas tu dia terjun. Dia bukan macam tu. Eh, alhamdulillah dapat masuk. Kita dah nak habis bang. Dia cucuk ke bawah separuh. Kalau dia cucuk bawah satu hun, dia cucuk atas pun satu hun. Eh, kalau dia cucuk bawah 2 inci, dia cucuk atas pun 2 inci. Dia beri macam tu. Eh? Faham tak? Macam ni lah. Kalau letak satu line, dia cucuk bawah sini, berapa milimeter ni? Aku tak tahu nak kira. Lebih kurang lah. Sini sampai sini berapa milimeter? Sekejap aku ukur sekejap. Eh? 8 pip. 9 pip. 10 lah. 10. Lepas tu pergi atas pula. Ah, 10 pip. Oh, okey, cantik. Ah, 10 pip, 10 pip. Maksudnya tengah-tengah. So, apa khabar? Lepas tu, kau punya kotak ni besar tau. Kotak ni kau marking dulu macam ni. Kau kecilkan benda lah ni. Ambil yang atas je. Yang bawah tak payah. Yang bawah tak payah, ambil yang atas. Ah, tu dia. So, inilah Zone King. Kita dah belajar tadi kan? Zone King. Ke kau dah lupa? Ini Zone King dia. Zone King adalah zone sell tau. Kau nak sell. Ini Zone King. Kau marking sini, ini Zone King, ini Zone King. Masuk situ je kau sell. Tunggu rejection. Ah, ni macam ni rejection pertama. Oh, dia dah kau dah profit, kau entry, letak stop loss, tiba-tiba dia naik atas, kau dah cuak. Aku itu dia pun cuak juga. Eh, kenapa tak nak turun lagi ni? Pelik lah. Kenapa? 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 Sebab masa tu ada news. Kat sini ada news apa eh? CPI. CPI, ada news CPI. So, lambat sikit lah. Di trader lambat kerja sikit eh. SBR tu marking sama baris kat shadow kau cikgu. Yes, kalau boleh kau marking kat shadow ni dengan marking. Yang penting marking dekat ni. Sebab nanti aku akan ajar yang lagi sharp. Nak entry lagi sharp tak? Yang jenis floating kau tekan-tekan ni. Biru terus. Nak tak? Aku ajar entry sharp. Nah, kalau nak kau kira dulu sampai 10. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Aduh. Fake up V10. Tak adalah. Okay, aku betul-betul. Sebenarnya bila kau dah entry dekat zone ni, apa kau buat, kau analisa kat kawasan dalam ni. Dia punya king ni, kunci rahsia sharp entry adalah dekat king zone ni. Dekat king zone sini. Apa yang ada kat sini? Kau dah ada setup CP, kau dah ada diamond, kau ada fake out E1, SR flip, V2. Apa lagi kau nak? Kau ada major support belakang. Kau dah tahu dah entry ni insyaAllah boleh jadi, boleh profit. Ah, kau kena cari apa? QMTR. Ah lah, ada QMTR lah. Ya Allah, ada QMTR ni. Nampak? Eh, QMTR kau tak kena je. Biasa, kau kena tengok dekat dalam ni. Dalam ni kau kena bedah sikit. Tengok apa ada dalam tu. Dekat dalam ni, tempat yang king, yang break ni, dengan kawasan-kawasan sini, kau kena perhatikan sikit. Eh? Biasa saya akan cari double maru king. Saya cukup suka double maru king. Eh, nampak tak ni double maru king yang ni? Candlestick yang ni. Ah. Dia sama juga. Dia kau, sebab dia pun king, dalam king yang besar ada king yang kecil, dalam king yang kecil ada king yang kecil. Okey, macam mana maksud dia? Aku bagi contoh. Eh? Sini support, major support tu lah. Ini time frame berapa? H4. Sini ada king. Drop, dia drop. Ini dia cucuk bawah ni. Dia cucuk bawah. Dia cucuk atas. Lepas tu dia terjun. Betul ke tak betul? Betul ke tak betul? Betul kan? Ah, ni time frame besar. Kau nampak ni ada support. Ada king. Dia cucuk bawah. Dia cucuk atas. Tapi bila kau tukar time frame kecil, kau akan jumpa benda yang sama tau. Kau akan jumpa benda yang sama. As above, so below. Oh, ni kan aku cerita ni. Israel tu respect aku. Yahudi, Yahudi. Sebab itu dia guna eh. As above, so below. As within, so without. Dekat sini kau nampak support tak? Dia cucuk bawah, dia cucuk atas, lepas tu dia terjun. Nampak kan? Ha. Apa kau buat? Kau markingkan dekat dia punya ni. Double marking ni. Biasanya saya akan cari yang double marking ni, saya akan cari kat sini. Kalau dia lepas daripada kawasan ni, maksudnya salah lah tu. Kalau dia reject dekat situ, insyaAllah, InsyaAllah kau akan dapat sharp entry. Ha, nampak tak? MPL ke tu? Oh, dia bukan MPL. Kita dah tak pakai MPL lah. Pening kepala aku pun tak faham lah. Sebab bila kau ajar MPL, ramai yang tak faham. So tak payah kita mansuhkan MPL. Ha. Okay. Ni kalau kau kecilkan lagi, ni kau boleh dapat lagi sharp.
Tambah baru king yang ni. Kat sini kena tak? Haa, nampak. Zero float. Dapat entry kat sini zero float. Entah lo gajah sikit. Lepas tu yang lain tu kau layer, layer, layer. Tapi tak payah nak pening-pening kepala bang. Tak payah nak entry sharp sangat, nanti kau jadi sim, jadi gila. Dulu aku pernah gila sebab nak cari zero float punya pasal lah apa semua. Masuk zone je aku terus tekan. Belum masuk lagi aku dah tekan. Belum masuk lagi aku dah tekan. Lepas tu yang penting kau kena ketahanan lah. Nampak tak yang yang double maruking ni? Double maruking ni aku suka pakai yang double maruking. Ambil dia punya open price. Marking kat sini. Lepas tu dia kena naik atas sikit, cucuk bawah. Ini dipanggil hidden. Ada dalam video kan, video King Master. Kau pergi study hidden double maruking. And dia, dia kau trade forex ni kalau kau nak sharp, kau nak apa semua, kau kena macam banyak sikit lah study. Eh, bukan setakat valid, jaya valid. PP. Okay. Tak fresh double. Memang double maru dia memang tak nak fresh. Dia tak nak fresh. Dia nak yang dah kena fake out. Dia katakan lah kau ada support. Dia ni atas. Dia break dengan double maru kan. Dia break dengan double maru. Dia break macam ni. Dia break. Lepas tu price ni atas tau. Price ni atas. Dia buat fake out. Yang ini fake out je ni. Ha? Kau marking zone ni. Memang kita tak nak yang fresh. Kita nak yang second time. Ha, macam ni lah. Ini dia dah break. Ini ada support. Kau ada double marking. Dia break atas. Dia ada fake out. Ini fake out. So apa kau buat ialah marking kan daripada sini sampai zone paling atas. So far atas ni kat sini lah. Itulah zone entry sharp. Ha, dapat entry. Dapatlah floating berapa. Okay. Hantar sekal perinjau tu macam aku. Masuk 0.01. Lepas tu bila dah ada rejection je, kau pejam mata kan, kau hantar general lah, hantar lo gajah lah, hantar askar bergajah ke, askar apa semua yang patut lah. Eh, cikgu apa pair yang selalu buat pattern fake out macam ni? Semua pair ada bang. Eh, tapi JPY kurang sikit lah. JPY EU naik lah. Gold terjun. Gold naik ke? Gold tak gerak. EUD USD GBP UKAT. Okay, GDP guys. Okay, so far follow tak? Okay. Cikgu, kalau depo 10 USD boleh join group tak? 10 USD. Kalau kau bersungguh-sungguh nak belajar boleh. Aku tak kisah pun. Cuma nak kena ni sebab cuma aku tak boleh bagi free. Sebab free nanti lah. Jadi macam yang tadi, yang dia bagi spam lah, ada scam lah apa. Ramai scammer sekarang. Ramai spammer yang jenis macam masuk group bukan untuk nak belajar. Dia macam nak ambil kesempatan lah. Jadi aku macam ketatkan sikit lah. So far korang faham eh. Ni advance sikit. Tapi setup ni bang, basic tau. Ini paling aku suka. Setup yang paling aku suka sebab apa? Ada major support kat sini. Ada major support kat sini. Memang dia jarang menghampakan lah. Jarang menghampakan sebab dia follow trend lagi. Eh, at least kau boleh dapat 100 pip. Eh, boleh tak? Cikgu, saya tanya dari pagi saya hold sampai malam. Lepas tu habis. Macam mana ya cikgu? Ha? Habis apa? Apa yang habis ni? Macam mana? Kau jangan tanya macam-macam lah. Macam akaun kau tak boleh tekan lah. Akaun. Itu masalah masing-masing. Bah. Hidup ni keras, bhai. Hidup ni keras. Kau kena macam-macam. Kena cari usaha sendiri. Jangan tanya cikgu. Semua benda kau nak tanya cikgu, kau ambil nombor tu. Nanti aku panggil nombor kan. 5803. Counter 1. Murung lah aku. Kau semua tanya, semua nak tanya aku kan. Kau ingat aku tanya tepat, tanya soalan ke apa? Kan? Hidup ni keras Roy. Kau kena belajar. Aku dulu masa aku belajar tu, ada cikgu. Tapi nak tak nak kau kena buat sendiri. Barulah kau faham. Barulah kau macam ada pengalaman. Kan kalau kau ajar kau bawa kereta sekalipun, kau tak pernah bawa kereta, asyik-asyik tanya, tak bawa juga kereta, memang tak jadi apa lah. Nak tanda kau kena bawa kereta juga. Kau langgar lubang ke, kau langgar longkang ke, kau langgar tiang ke, at least kau belajar. Lama-lama kau tahu lah. Lama-lama pandai. Eh, okay. So far follow. Okay, kena. Aku nak ajar satu lagi benda yang paling penting sekali. TP agak-agak lah. Ni compression kau layerkan je penuh-penuh sampai atas. Okay. Yang ni lagi penting lah. Lagi, orang cakap lagi power. Yang boleh confirm profit. Siapa nak?
Ini kalau kau tekan, memang kau, kau belum tekan lagi dah, kau dah boleh kira dah profit kau nak berapa. Nak? Aku nak kau kira sampai 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Terima kasih semua. Dia kena fake call, guys.